Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita nak cerita pula tentang Janawi Bawa yang telah didiamkan diri, mendiamkan diri dan akhirnya dikeluarkan sekali lagi. Ini kali melibatkan anak Muhyiddin. Wah, ini memang luar biasa dan pastinya akan menggemparkan seluruh dunia politik Malaysia. Dan paling tergempar ialah Muhyiddin Yassin. Seperti yang anda tahu semua projek ataupun program Janawi Bawa ialah satu program yang telah dilaksanakan semasa pemerintahan Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri dan beberapa tangkapan, beberapa uh, reman dan beberapa dakwaan berkaitan Janawi Bawa telah pun dibuat di mahkamah oleh SPRM dan juga oleh Kerajaan Malaysia antara yang telah pun didakwa termasuk Muhyiddin Yassin dan juga Wan Saiful Wanjan dan terkini Datuk Roy dan pegawai SPRM didakwa atas kesalahan berkait anak Muhyiddin. Nah, ini cerita dia tentang Janawi Bawa, yang mana Datuk Roy yang sebelum ini hot, viral, tular di Malaysia, dan juga seorang pegawai SPRM didakwa atas kesalahan berkait anak Muhyiddin. Seorang ahli perniagaan yang dikenali sebagai Datuk Roy dan seorang pegawai SPRM dihadapkan ke Mahkamah Sessions di Kuala Lumpur pagi tadi atas dua pertuduhan rasuah yang melibatkan dakwaan dorongan untuk tidak menahan anak bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Ah, yang ini memang betul-betul luar biasa. Kerana ianya berkaitan dengan Kononnya pertuduhan rasuah melibatkan dakwaan Dorongan untuk tidak menahan anak bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin Makna kata ialah uh, Dorongan rasuah ini ialah Untuk menahan daripada anak Muhyiddin ditahan Ha, ah, Datuk Roy yang nama sebenarnya Muhammad Rashidi, Muhammad Said dan Muhammad uh, Hussein, Muhammad Nur membuat pengakuan tidak bersalah dan meminta dibicarakan terhadap pertuduhan bersama yang menyebut anak kepada pengerusi perikatan nasional Fakri Yasin Mahyadin. Satu pertuduhan didakwa meminta wang tunai RM400,000 manakala pertuduhan kedua disebut menerima tunai RM240,000. Mereka didakwa melakukan kesalahan itu di dua restoran berasingan di Kuala Lumpur antara 5 dan 6 Mac awal tahun ini. Jika sabit kesalahan bagi mana-mana dua pertuduhan di bawah Seksyen 16A dalam kurungan A, Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 dalam kurungan 1 Akta yang sama, Maka Hussein 53 dan Rashidi 42 tahun boleh dihukum penjara 20 tahun maksimum denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah yang terlibat dalam kesalahan atau RM10,000 yang mana lebih tinggi. Hakim Azura Alwi kemudian membenarkan kes itu dipindahkan ke mahkamah session lain di Kuala Lumpur dengan Hussein dijangka menghadapi satu lagi pertuduhan. Pada 13 Mac, Datuk Roy ditahan selepas menyerah diri kepada SPRM selepas dia dikehendaki untuk membantu siasatan kes Kim Jana Wibawa dia kemudian dikenakan perintah reman beberapa kali oleh Mahkamah Majestri bagi uh, pihak berkuasa setakat ini sudah mendakwa tiga kali atau tiga ahli politik termasuk bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dan bekas Ketua Penerangan Bersatu iaitu Wan Saiful Wanjan Berhubung dengan skim Janawi Bawah, skim Janawi Bawah asalnya dilancarkan Kerajaan pada tahun 2020 sebagai satu cara untuk membantu kontraktor bumi putra yang terjejas semasa pandemik COVID-19. Saudara-saudara sekalian, apa yang kita harapkan buat masa ini ialah semua. Uh, skandal berkaitan dengan skim janawi bawah dapat didedahkan oleh kerajaan Anwar Ibrahim dan yang lebih penting semua orang yang terlibat yang ada melakukan kesalahan ini dihadapkan ke mahkamah dan dijatuhkan uh, keadilan hukuman sekiranya didapati bersalah saudara-saudara sekalian apa yang mengejutkan kita ialah apabila Anak Muhyiddin terkait dengan uh, Pendakwaan ini, Datuk Roy dan juga pegawai SPRM didakwa atas kesalahan berkait anak Muhyiddin. Ianya apabila seorang ahli perniagaan yang dikenali sebagai Datuk Roy dan seorang pegawai SPRM dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur bagi uh, pagi tadi atas dua pertuduhan rasuah yang melibatkan dakwaan dorongan untuk tidak menahan anak bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Kita jumpa lagi, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang paling hangat malam ini, pelik Hadi salahkan Anwar tapi tidak salahkan Mahathir. Itu ulasannya. Nak tahu apa ulasan seterusnya? Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Sila tekan butang subscribe. Tekan butang subscribe itu percuma. Seorang um, penganalisis politik dan juga tokoh negarawan Malaysia mengatakan pelik Hadi salahkan Anwar tapi tidak menghadir itu yang dikatakan oleh Agus kenyataan dibuat Presiden PAS Abdul Hadi Awang semalam yang menyalahkan Anwar Ibrahim sebagai punca masalah dihadapi Kelantan adalah merisaukan kata Jabatan Komunikasi Komuniti JKOM menurut ketua pengarahnya Muhammad Agus Yusuf melalui kenyataan dibuat itu Abdul Hadi menyalahkan Anwar semata-mata selepas mengaitkan isu tersebut dengan jawatan ahli parlimen Tambun itu sebagai menteri kewangan. Kata Agus, Anwar hanya menjadi menteri kewangan pada tahun 1991 sehinggalah dipecat dari parti dan kerajaan pada 2 September 1998 serta menjadi perdana menteri baru 6 bulan iaitu sejak 24 November tahun lalu. Tapi yang peliknya Kenapa Presiden PAS tidak mempersalahkan Dr. Mahathir Mohamad yang menjadi bos kepada Anwar pada tahun 1991 Mengapa tidak dipersalahkan juga Menteri Kewangan Sebelum dan Selepas Anwar pada tahun 1998 Katanya dalam kenyataan yang dimuat naik di Mediasusil hari ini Semalam Abdul Hadi menuding jari kepada Anwar kerana didakwanya menjadi punca kerajaan Kelantan dan negeri lain yang ditakbir PAS disekat daripada menerima bantuan pusat. Katanya kesukaran tersebut berlaku ketika PAS gigi berusaha menunaikan tanggungjawab sebagai kerajaan. Akan tetapi PAS menghadapi banyak sekatan oleh kerajaan pusat Bermula dengan Kelantan sejak zaman Perdana Menteri sekarang menjadi Menteri Kewangan sehingga kini kata beliau lagi. Menurut Agus, dia berasa pelik melihat bagaimana PAS cuba menyelesaikan isu di Kelantan apabila parti itu menjadi kerajaan pusat antara tahun 2020 dan 2022 lalu. Saya pelik selama 33 bulan semasa menjadi kerajaan pusat apa yang PAS buat untuk bantu Kelantan? Adakah bersuara menuntut hak Kelantan? Usahakan bersuara Kes royalti minyak yang sedang dibicarakan di mahkamah pun Ditarik balik kata beliau Tambah bekas pensyarah universiti itu Memang mudah untuk seseorang menyalahkan pihak lain Dan mengabaikan kelemahan sendiri Walaupun ia bercanggah dengan ajaran Islam Sepatutnya kata Agus sebagai kerajaan yang mentadbir Kelantan sejak 1990 pas mempunyai idea dan perancangan bagi memajukan negeri berkenaan. Tetapi sayang, idenya kering. Banyak kelemahan kepimpinannya disembunyikan dengan menggunakan isu bangsa dan agama. Inilah yang merisaukan saya. Berpuluh tahun menjadi kerajaan, masalah keperluan asas negeri tidak tidak selesai. Jika ditegur, muncul pengkritik tegar yang marah-marah. Sedangkan tujuan teguran itu adalah untuk kebaikan negeri dan rakyat katanya lagi. Justru, Agus menyeru anak muda dan rakyat Kelantan termasuk yang ada di negeri lain agar mencari kaedah bagi memajukan kampung halaman mereka. Penyelesaiannya mudah. Rakyat Kelantan patut keluar daripada kepompong PAS dan memilih pemimpin yang committed untuk membangunkan negeri itu. Ada satu video yang saya saksikan sebentar tadi, beliau kata anak-anak muda ataupun orang-orang di Kelantan yang kerja di um, di Selangor dan juga di Johor, mereka kata uh, Kelantan tak perlu maju tapi mereka cari pekerjaan di Selangor dan di Johor. Mereka menikmati kemajuan di Selangor dan di Johor, tetapi memilih untuk membiarkan saja Kelantan tetap tak maju-maju lagi, tak dapat bersaing dengan Selangor dan Johor. Mereka menikmati di negeri lain tapi negeri sendiri masih lagi tak maju-maju. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.